Ya, aku dah bolong. Eh, kampung mana lah? Kampung sana. Di sana laut dah bodoh. Sebelah sana dah kampung. Mari kita jalan. Yalah. Kita jalan kaki dah. Jalan kaki, jalan kaki. La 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 la. Jalan yang mana, ai tolonglah tunjuk. Jalan lurus, ai jangan belok-belok. Aku dah penat, terbatuk-batuk. Bau asam, ketiak siapa busuk. La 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 la. Oh, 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 bujang.